Hai, Wanakam. Okey, hari ini kita nak buat satu jenis manisan orang India yang panggil candy. Biasa orang buat candy dalam berwarna hijau ada, merah ada. Tapi this time, I nak buat satu jenis candy yang bercampur Milo dengan kacang tanah. Ni mesti sedap, sedap sangat. Orang mesti cuba. Tapi sebelum tu, you orang kena tengok saya punya Masakura channel dan jangan lupa subscribe my channel dan tekan bell button. Okay, kita tengok barang-barang nak buat Milo candy. Okay, jom tengok. Okay, ini dia kelapa parut. Saya sukat dalam cawan ya, nanti orang senang nak buat. Okay, ini saya guna cawan yang besar macam ini. Saya guna dua cawan ya. Okey, satu lagi cawan dalam mangkuk, satu lagi cawan dalam ni ya. Lagi ni. Kacang tanah. Saya sangkai tanpa minyak, goreng tanpa minyak. Lepas tu kopek kulit dan blender. Jangan blender sampai halus sangat. Mesti kena ada macam sikit-sikit ya. Okey, dan Milo. Saya guna Milo paket ni ya. Saya ukur dalam cawan ni juga satu cawan. Then ini gula halus. Saya bagi blend sajalah. Gula yang biasa kita guna, saya masuk dalam blender, hancur. Saya guna tak guna satu cawan lah. Saya kurangkan sikit ha? Sebab ini candy kita guna Milo lagi manis kan. So kita guna kurangkan gula sikit. Then ini susu. Susu pekat berkrim, half cup. Then garam secukup rasa. Ini sahaja barang. So kita start dulu eh. Okay, kita start dulu. Panaskan kuali. Okay, kita masukkan kelapa parut eh, dua cawan. Dah sangkai tanpa minyak. Saya pernah tengok dalam video, mana-mana video ah. Dia orang masukkan susu first, susu pekat. Itu cara lain. Ini cara lain. Ini yang cara orang India turun temurun. Okey, dah sangkai ya. Kena macam ni ya, baru sedap. Okey, kita masukkan garam sikit cukup. Secubit. Secubit, dua cubit cukup. This time kita nak masuk kacang tanah dan dah sangkai, dah kupik kulit, dah blender, satu cawan. Okay. Nampak tak? Okay, now dah sangkai 2-3 minit. Lepas campur kacang tanah, kita nak masukkan gula halus dah blender. Okay. Kalau orang nak lebih, lebih pun boleh. Tapi jangan lebih lah. Tak apa. Ni tak sehat. Nanti tak sehat. Okay. Ni. Okay, nampak? Dah campur ni. Kelapa parut, kacang tanah dan gula halus. Jangan api lebih. Nanti jadi angus. Tak boleh kacau. Nanti lekat-lekat pula. Ha, ini api yang kecil sangat. Dan time to masuk Milo. Kena masuk macam ni ya. Asing-asing. Kacau je. Okey, dah campur-campur 2-3 minit. Nampak? Dah campur barang semua. This time kita nak masuk susu pekat berkrim. Jangan masuk satu tempat je. Macam ni. Ah, dah
kena kuali, dah bunyi. Boleh dah, kacau dulu. Kacau dulu. Masuk lagi. Masa kacau, mesti api kecil. Baru tak angus. Baru senang nak kacau macam ni. Sebab kita dah masuk gula, susu pekat, kacang, milo. Ni semua susah nak kacau tau. Tangan pun sakit juga. Kalau ada orang nak tolong kacau, lagi senang. Kita kena kacau-kacau. Mesti kacau 5 minit lebih. Dah 6 minit kacau-kacau. Tengok nampak texture dia macam ni. Kita kacau dia macam bunga je keluar. So ini masa dah cukup. So tutup api, kita keluarkan, masuk dalam plate. Okay, sekarang kita nak transfer dalam plate ni. Tapi sebelum tu kita masukkan pure coconut oil lah, sebab nanti kita masukkan yang candy tu tak lekat dalam plate ni. Ha, senang nak keluar. Okay, sikit saja. Masuk macam ni. Ha, dah cukup. Okay, kita guna tangan macam ni je. Okay, sekarang kita keluarkan. Ha, kita kena cepat-cepat, kena tekan. Ha. Okay, this time kita kena padatkan dengan plate. Kena tekan-tekan ya. Kena buat dalam panas tau. Kalau tak, nanti jadi macam tak jadi yang texture yang betul. Nanti jadi apa? Tak jadi candy lah. Okay, sekarang kita dah tekan padat-padat. Kita kena bagi potong masa ini. Sebab candy ini ya, lepas dah keras, kita tak boleh potong. Sebab tu kita dah tekan-tekan macam ni. Kena bagi acuan macam ni. Jangan potong ambil lah. Potong saja. Okay. Potong. Dan simpan. Biar dia panaskan tadi. Biar dia sejuk dulu. Baru ambil makan. Dah siap, dah potong. Tapi ni panas ah. Ha? Kena sejuk dulu. Nanti kita makan. Masa makan pun kita tengok. Sampai 2 jam. Lepas 2 jam kita jumpa balik. Okey, dah 2 jam dah sejuk. Kita nak potong jelah. Dah keluarkan tadi satu. Tengok. Nampak. Wah, kemas. Nampak pun cantik, nanti rasa pun sedap. Bukan cantik saja, sedap. Memang sedap gila. Orang mesti cuba. Okay, anak-anak pun suka, orang tua pun suka, orang muda lagi suka. Okay, nanti kita tengok. Nak makan dulu ya. Cuba dulu. Sedapnya. Anak apa sedap? Nam-nam. Yummy ya? Okay. Orang pun mesti cuba dekat rumah. Bagi dekat anak-anak. Mesti seorang suka. Okay. Follow my step. Okay. So, ini je hari ni. Candy bermilo dengan kacang tanah. Okay. Jangan lupa subscribe my channel. Masakura. Tekan bell button. Bye.